Ada gabus, gabus. So ada gabus, you boleh tengok bangunan cantik, ada kolam renang ni. So bila datang dekat Genting Highland ni, ada macam-macam Ion Delaman, khususnya Ion Delaman Genting Highland. Let's go. Kita ada ni kitchen kembali ya. Yes, kita ada kitchen kembali juga. Restaurant. So lepas ni kita akan makan di sana. Yeah. Nampak kabus-kabus tu. Let's go. So kita dah masuk bilik. Toilet dia. Wow. Kita ada cuba mandi dan mau barang. So cantik tak? Wow, purple. Siap okay purple lagi. So ada nama. Wow. Thank you. Ini studio. Yang best kali, saya dah buka tingkap. So, ini pemandangan kami. Ya. Kita berada di atas puncak gunung.